Bernama Radio Manis FM, terbit program Khabar Pantai Timur. Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama Radio dan Husa Network Sdn Bhd Manis FM bakal menerbitkan program Khabar Pantai Timur bermula 3 September ini selepas kedua-dua entiti ini memeterai memorandum persefahaman MOU di Wisma Darul Iman pada 27 Ogos lalu. Majlis menandatangani MOU menyaksikan bernama diwakili pemangku Ketua Pegawai Eksekutif yang juga ketua pengarangnya, Datuk Mokhtar Hussein, dan ketua penyiaran TV dan radio bernama Roslan Arifin. Manis FM pula diwakili pengurus besar Husa Network Sdn Bhd Ozarizan Muhammad Nur dan pengurus operasi Husa Network Sdn Bhd Zaid Talib. Turut hadir menyaksikan detik bersejarah ini ialah Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, Yang di-Pertua Dewan Undang Negeri Dun Terengganu Datuk Yahya Ali dan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan Dakwah dan Penerangan Negeri Muhammad Nur Hamzah. Program Bual Bicara Khabar Pantai Timur mengetengahkan isu semasa, perniagaan dan keusahawanan yang bakal bersiaran selama 30 minit di Bernama Radio dan Manis FM setiap Khamis jam 7.30 pagi selama 13 minggu. Jalinan ini turut mengetengahkan usahawan kerjaya sebagai pencetus inspirasi. Malah ia membuka ruang kepada usahawan baharu, terutamanya masyarakat yang terlibat dalam bidang pertanian dan industri kecil sederhana atau IKS. Kerjasama antara Bernama Radio dan Manis FM dicetuskan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Saifuddin Abdullah, selepas melakukan lawatan kerja ke Terengganu baru-baru ini bertujuan memantapkan pengisian dalam bidang perniagaan dan keusahawanan.